bersama Kekal Bertenaga. Jom lejos! Extra Joss! Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Surat Media bersama aku Kai. Macam biasa, aku akan cerita pasal bola sepak tempatan. Sekarang ni bahang Piala Asia 2023 dah mula terasa. Excited betul lah nak tengok Piala Asia ni. Sebab last kali kita main dekat Piala Asia adalah pada tahun 2007. 16 tahun yang lepas, itu pun atas tiket tuan rumah. Kalau last kali Malaysia layak secara merit ke Piala Asia adalah pada tahun 1980, 43 tahun yang lepas. Kali pertama Malaysia bermain di Piala Asia adalah pada tahun 1976. Setakat 3 kali join Piala Asia ni, Malaysia sekadar bersaing di peringkat kumpulan je lah, tak lepas grouping. Tahun 2007, Malaysia berada di kedudukan tercorot grouping lepas tewas semua perlawanan kepada Iran, Uzbekistan dan China. Tahun 1980 pula, Malaysia hampir-hampir je nak lepas grouping. Beza 1 poin dengan pasukan tuan rumah, Kuwait yang berada di kedudukan kedua. Tahun 1976, Malaysia berada di kedudukan tercorot grouping lepas kalah sekali kepada Kuwait dan seri sekali kepada China. Akhirnya, Piala Asia 2023, Malaysia layak secara merit. Ini merupakan penampilan keempat Malaysia dalam Piala Asia di saat Malaysia berada di ranking 130 FIFA. Kali ini Malaysia diletakkan dalam kumpulan E bersama-sama Jordan, Bahrain dan Korea Selatan. So untuk video kali ini kita nak tengok sikitlah lawan-lawan Malaysia dalam kumpulan E grouping Piala Asia 2023. Tapi sebelum tu aku nak minum dulu. Haus. Time haus-haus gini dapat minum Extra Joss memang nikmat ah. Bukan setakat boleh hilangkan haus, Extra Joss ni juga boleh bagi energy booster. Sebab Extra Joss ada campuran Korean ginseng, royal jelly dan vitamin B. Bahan ni semua cukup untuk buat kita lebih bertenaga. Kalau dapat Extra Joss bungkus ikat tepi pula tu, fuh, lagi nikmat ah. Bersama Kekal Bertenaga, jom ngejoss. Okey, lawan pertama Malaysia di grup E ni adalah bertemu dengan Jordan yang berada di ranking 87 FIFA. Ini merupakan penampilan kelima Jordan dalam Piala Asia. Saing-saing Malaysia jugalah Jordan ni. Sepanjang 4 kali join Piala Asia, 1 kali je tak lepas grouping iaitu pada tahun 2015. Paling jauh layak ke suku akhir pada Piala Asia 2004 dan 2011. Kalau based on record pertemuan dengan Malaysia, memang berpihak kepada Jordan. Malaysia 2 kali seri, 3 kali kalah kepada Jordan. Tapi prestasi semasa Jordan katanya kurang baik sikit lepas diorang tukar head coach daripada Morocco, iaitu Hussein Amouta pada Jun 2023. Jordan tak berjaya mencatatkan sebarang kemenangan dalam 7 match berturut-turut. Kalau peristiwa 7 match berturut-turut tanpa kemenangan ni, teringatlah skuad Harimau Malaya di era Nelo Veganda dulu. Pedih, mat. Cuma Jordan ni pun tak beragak. Nak lawan tim yang ranking lagi tinggi je. Itu yang kalah memanjang. Jordan kembali merasa nikmat kemenangan bila diorang buat friendly match sebelum start Piala Asia ni. Menang 2-1 kepada tuan rumah Qatar dan kembali kalah besar 6-1 kepada calon juara Piala Asia 2023 iaitu Jepun. Dalam skuad Jordan ni ada 4 player yang memang dikenali tak asing lagi lah dalam kancah Liga Malaysia. Paling dikenali Yazan Al-Arab, ex-import Selangor yang sepak referee tahun lepas. Selain tu ada Nor Rawabdeh, sekarang masih bersama dengan pasukan Selangor. Fadi Awad, polis Jordan yang merupakan player PDRM. Dan bekas player Kedah Darul Aman, Mahmud Al-Mardi. Player Jordan yang dijangka menjadi tumpuan, iaitu Musa At-Tamari, Messi Jordan. Kaki dribble dan lincah bermain di flank kanan. Jordan ni biasanya main dengan formasi 4-3-3. Tapi bila bertemu dengan pasukan yang lebih kuat, diorang akan main dengan 5 pertahanan. Standard Pak Arab lah, ada fizikal yang lagi baik, tinggi dan tegap, terutamanya player-player defend diorang. Biasanya diorang akan hantar through pass atau long ball ke belakang defend lawan untuk attacking player diorang kejar dan hasilkan gol. Ha, part ni Malaysia kena jaga-jaga sikit lah. Lawan kedua Malaysia adalah Bahrain yang berada di ranking ke-86 FIFA. Ini merupakan penampilan ketujuh Bahrain dalam Piala Asia.
Paling Power berjaya layak sampai ke semifinal Piala Asia pada tahun 2004 dan dapat tempat keempat secara keseluruhan. Pada Piala Asia 2019, Bahrain berjaya melepasi grouping dan selebihnya 5 kali sekadar pelengkap grouping. Based on record, Malaysia pernah bertemu Bahrain ni sebanyak 12 kali. Kali terakhir Malaysia bertemu Bahrain, time kelayakan Piala Asia 2023. Malaysia sama grouping dengan Bahrain. Malangnya, Malaysia kalah tipis 2-1. Ini antara match yang Malaysia kalah di era Kim Panggon. Kalau nak track back balik, last kali Malaysia berjaya mengalahkan Bahrain ni adalah pada 46 tahun yang lepas. Malaysia menang 1-2 dalam kejohanan Piala Korea 1978. Tahun sebelum tu, Malaysia menang juga dalam kejohanan yang sama dengan keputusan 3-1. Dan itulah dua kemenangan berturut-turut yang berjaya dicatatkan Malaysia dalam 12 pertemuan dengan Bahrain. Bahrain buat dua friendly sebelum Piala Asia 2023 start. Tewas 2-0 kepada Australia dan dikejutkan apabila tewas 3-0 kepada Angola, pasukan yang berada di ranking 117 FIFA. Nampak gaya macam permulaan yang tak berapa nak baik lah untuk Bahrain. Antara player to watch Bahrain ni adalah Abdullah Hela yang bermain di posisi striker, sekarang ni bermain di Liga Republik Czech. Seorang lagi player prolific Bahrain, Ibrahim Al-Qatal. Kalau dekat Malaysia ni, dia level-level Arif Aiman lah. Berusia 23 tahun, main di posisi flank, merupakan penjaring kedua terbanyak Liga Bahrain setakat ni. Ada seorang player yang pernah bermain bersama Kedah Darul Aman, Moses Atede. Player Nigeria tapi ada kerakyatan Bahrain, bermain di posisi midfield. Gameplay pasukan Bahrain ni rasanya lebih kurang dengan gameplay pasukan Jordan juga. Style-style Pak Arab gitu. Bila lawan tim kuat, diorang akan main dengan 4 defend, 1 defensive midfield. Kalau lawan tim biasa-biasa, diorang akan main dengan 3 defend dan letak ramai player, at least 5 player dekat bahagian midfield. Match terakhir grouping ni, Malaysia akan bertemu dengan calon juara Piala Asia 2023 iaitu Korea Selatan. Pasukan yang regular bermain di Piala Asia dan juga regular bermain di World Cup. Daripada 18 edisi Piala Asia, Korea Selatan ni dah join sebanyak 15 kali. Merupakan juara 2 kali berturut-turut pada Piala Asia 1956 dan 1960. Merekodkan 4 kali naik juara dan 4 kali tempat keempat. Kalau based on record, Korea Selatan ni biasanya tak ada masalah lah untuk melepasi grouping. Rekod pertemuan Malaysia dengan Jordan dan Bahrain ni mungkin tak banyak. Tapi kita sebenarnya banyak kali jumpa diorang dalam era moden ni. Terutamanya dalam perlawanan friendly dan kelayakan Piala Asia, Piala Dunia. Berbeza dengan rekod pertemuan dengan Korea Selatan, sebenarnya Malaysia dah jumpa Korea Selatan ni sebanyak 47 kali. Daripada pertemuan tu, Malaysia mencatatkan 8 kemenangan, 10 seri dan 29 kalah kepada Korea Selatan. Tapi semua rekod ni di era 80-an ke belakang lah. Kali terakhir Malaysia berjumpa Korea Selatan adalah pada tahun 1989, time kelayakan Piala Dunia 1990. Malaysia tewas 0-3. Start daripada tu, level Malaysia dengan Korea Selatan dah semakin jauh. Itu yang jarang jumpa dengan diorang. Cuma kejayaan Harimau Muda menewaskan Korea Selatan dalam Sukan Asia 2018 masih lagi terngiang-ngiang, terkenang-kenang. Dua gol Pawi hampir-hampir membuatkan Song Heung-min dipaksa join PLKN Korea Selatan. Nasib baik lah. Lepas tamat World Cup 2022, Korea Selatan melantik Jurgen Klinsmann sebagai head coach baru diorang. Prestasi Korea Selatan lepas tu agak terumbang-ambing sikit. 5 match berturut-turut tanpa kemenangan sehinggalah Korea Selatan merekodkan 6 kemenangan berturut-turut. Bermula dengan menewaskan Arab Saudi dan paling latest menewaskan Iraq 1-0. Katanya fans Korea Selatan bengang juga dengan Jurgen Klinsmann ni sebab dia lebih banyak menghabiskan masa di luar Korea berbanding buat kerja dekat Korea. Orang lain dah pasca COVID, dah masuk office, dia masih lagi nak work from home. Cerita pasal player Korea Selatan ni pula, cukuplah aku sebut Son Heung-min, Kim Min-jae, Hwang Hee-chan, nama-nama player yang bertapak di Eropah. Ramai juga yang highlight Lee Kang-in, player muda berusia 19 tahun, sedang mencipta nama dengan PSG. Kalau based on list call up 26 player Korea Selatan ni, 15 player bermain di luar Korea Selatan. Dan daripada 15 ni,
12 player bermain di Europe. Dari situ pun kita dah tahu lah level diorang macam mana. Semenjak di era Jurgen Klinsmann ni, Korea Selatan konsisten dengan formasi 4-4-2 atau 4-2-3-1. Dengan barisan player yang ada, rasanya Korea Selatan akan main ultra attacking lah. Kalau level grouping ni, rasanya Korea tak ada masalah nak letak defend di high line dan paksa pasukan lawan main parking bus. Macam kita semua tahu, selain berwarga negara Korea Selatan, head coach Harimau Malaya Kim Panggon ni merupakan ex-vice president Persatuan Bola Sepak Korea Selatan. So kita harapkan rahsia Korea Selatan berada di dalam poket Kim Panggon lah. Dan aku yakin Kim Panggon cukup profesional untuk memberikan saingan yang sengit walaupun bertemu dengan pasukan negara kelahiran dia. Kalau ikutkan Malaysia ni, kategori pasukan underdog lah dalam grouping ni. Ramai pengkritik luar meramalkan Malaysia akan jadi pasukan belasahan dan takkan lepas grouping. Cuma aku rasa Malaysia ada advantage sebab susunan jadual perlawanan untuk grouping ni macam berpihak kepada kita. Kita bertemu dengan Jordan dan Bahrain dulu. Boleh fight-fight lah kot kalau dua team ni. Kalau first game terus jumpa Korea Selatan, lepas tu kalah pula, memang moral down sikit lah nak habiskan baki dua perlawanan pula lepas tu. Dan berdasarkan prestasi JDT di ACL dan highlight yang diperolehi Arif Haiman daripada media antarabangsa, benda tu sikit sebanyak akan membuatkan pasukan lawan lebih berjaga-jaga bila bertemu Malaysia. Diorang tak boleh nak pandang rendah sangat kepada pasukan Malaysia. Ingat Malaysia ni ayam-ayam. Kalau based on presiden FAM, KPI skuad Harimau Malaya dalam Piala Asia 2023 ni hanyalah dapatkan satu mata je dalam grouping. Kiranya Piala Asia 2023 ni sekadar medan untuk mendapatkan pengalaman dan nak ukur kemampuan Malaysia beraksi bersama pasukan terbaik Asia yang lain. Fokus sebenar adalah pada kelayakan Piala Dunia 2026, Piala Asia 2027. Itu katanya lah. Bagi aku pula, cukuplah kalau Malaysia dapat fight-fight dengan pasukan-pasukan terbaik dekat Asia ni. Tak naklah kalau kalah tu kalah yang memalukan. Biar kalah yang melawan. Main macam orang ada otak sikit. Itu bagi aku dah cukup lah. Kalau dapat lepas grouping, itu kira bonus lah. Alhamdulillah. Okey, itu saja untuk video kali ini. Sebelum tu kita minum dulu extra joss. Memang sedap lah. Memantap. Bersama kekal bertenaga, jom mengejos. Aku rasa itu sahaja untuk video kali ini. Kita jumpa lagi di next video. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye bye. Bersama kekal bertenaga, jom ngejos. Extra joss. Okay, today we fight for Malaysia. Jom ngejos. Jom ngejos. Harimau. Joss. Extra Joss dengan Royal Jelly, Ginseng Korea dan Vitamin B Complex. Bersama Kakao Bertenaga. Jom Ngejoss! Extra Joss!